camouflage. Camouflage. Dia macam rasa ni. Oh, Pokemon. Yang bunga buat dia. Kau masuk ni tak berjik dah siap lah. Tak mahu je tak tahu. Boleh tahu tu je. Boleh kan? YT beritahu kat mana-mana. Tak break eh. Ini nak try kereta sampah kat tu. Sampah? Sebab dia betul-betul gelap. Tapi tu lah. Plastik tapi tak boleh tunggu lama. Dalam kita boh, gelung. Jari buat gelung. Oh. Ya. Yeah. Depo buat gundi pada orang tu je. Buat gundi je lah. Benda biasa. Bau. Oh, bau. Bau gundi je yang masak. Gelap tak? Ni bidah tak? Tak boleh bidah kot ni. Boleh tarik lah. Dia ni atas lah. Dia ya. Kalau hak jenis ni boleh lentok tak apa. Ni kayu yang tak boleh lentok. Ni dekat atas tu. Tak buruk. Tak ada. Tak kata. Ini yang buruk ni. Ha? Ha? Tak buruk. Tak kata. Ya tu. Hang dia tu.